Okay, hello guys. Hari ni kita ada dua blok racing untuk EX5. Okay, kita boleh lihat sebelah kanan ni high power, sebelah ni dream. Okay, yang sebelah kanan ni juga kita tengok dulu high power. Okay, tokahi 53 mm. Okay. Lepas tu dia bagi semua lah dari tulis tu. Piston, ringkit set semua dia bagi lah. Okay, boleh lihat kat sini. Gasket top lah. Gasket top set. Untuk ES5 high power lah. Boleh tengok ni lah belakang. Oh ya, ni high power punya. Okay, dia ada bagi QR code. Okay, boleh scan kalau siapa nak scan. Okay, yang ni blok high power, boleh tengok lah. Dia boleh tengok dalam dia tu. Ni kita buka start tengok. Memang elok lah. Okay, sebelum kita push, kita akan check dulu. Okay, nampak ada piston ring tu semua ada dalam lah. Piston clip semua ada. Okay. Ini untuk brand Tokahi ya. Okay, brand Tokahi. Okay, dan di sini pula kita ada brand Racing B ya, untuk ES5 Dream ya. Okay, blok tak sama ah. Yang ni dah pakai alloy ya. 56 mm sah lagi pada ni. Yang ni kena rebar lah. Kalau yang ni 53 tak payah pun nampak. Okay, jom kita tengok ah. 53 mm, 56 mm ni. Kita tengok. Tu lah. Okay, dia memang main plastik macam ni. Okay, boleh tengok dalam tu. Dia punya slip dah. Okay, lepas tu dia punya steering mana. Yang ni untuk 59 mm. Sama dengan gasket top set copper. Buat ni copper punya ni. Terbaik eh. Okay, dua-dua ni order daripada Shopee kita. Kita akan post pada hari ni lah. Terima kasih order ni kita. Bye-bye bosku.